Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Puan Khadijah binti Ibrahim dari Jabatan Bantuan Guaman. Okay, pada hari itu kami akan menerangkan ataupun memberikan penerangan mengenai Jabatan Bantuan Guaman. Selainnya kami akan terangkan mengenai salah satu tuntutan yang dikendalikan oleh pihak Jabatan Bantuan Guaman. Sebagai sedia maklum, Jabatan Bantuan Guaman itu adalah satu jabatan kerajaan yang menyediakan khidmat guaman kepada yang memerlukan hikmat guaman selain daripada dan yang siap berkemampuan untuk melantik hikmat peguam swasta. Jadi, fungsi Jabatan Bantuan Guaman itu adalah untuk membantu orang yang tidak berkemampuan untuk membayar kadar yang tinggi di peguam swasta. Di Jabatan Bantuan Guaman itu, terdapat empat perkhidmatan. Antaranya adalah hikmat nasihat, hikmat bantuan guaman, hikmat pengentaraan dan hikmat pendamping guaman. Hikmah nasihat toknya akan diberi oleh semua pegawai JBJ yang ditetap untuk uh, semua segala perkara yang berkaitan undang-undang. Manakala bantong guaman toknya akan mewakili semua kes yang akan melibatkan kes perbicaraan di mahkamah syariah yang yang akan meliputi uh, kes civil, jenayah dan syariah. Manakala bagi khidmat pengantaraan tok. Khidmat pengantaran antaranya adalah bertujuan untuk menyelesaikan pertikaian yang berlaku di antara PPH bagi membantu PPH mendapatkan persetujuan yang baik dan menjimatkan kos uh, sida untuk pergi ke mahkamah manakala untuk khidmat uh, pendamping guaman adalah untuk membantu kanak-kanak bagi kes jenayah seksual. Hadanah tu adalah satu kes salah satu yang dikendalikan oleh pihak Jabatan Bantuan Guaman. Hadanah bermaksud penjagaan kanak-kanak yang masih kecil yang belum berupaya untuk menguruskan dirinya pun dan yang sesuai adalah dengan perkembangannya sama ada semasa perkahwinan ataupun selepas berlakunya perceraian. Manakala hak jagaan tu bermaksud mendidik kanak-kanak selepas umur mewais. Okey, di dalam konteks hadanah tu, orang akan bertanya siapakah yang lebih berhak bagi tuntutan hadanah tu? Yang lebih berhak kebiasaannya adalah kepada si ibu sebab kanak-kanak tu -kanak nya si mampu nak menanggung, nak molah menguruskan dirinya pun tanpa bantuan daripada si ibu. Dan tambahan lagi secara mudahnya hak jagaan anak tu secara fizikal dan asuhan diri kanak-kanak tu -kanak nya adalah melibatkan kanak-kanak yang masih kecil mengasuhnya dengan apa-apa dengan apa yang mendatangkan faedah kebaikan dan selainnya dapat melindunginya daripada apa-apa berlaku kemudaratan sebab ialah pentingnya si ibu tok dan yang lebih berhak ke atas hak jagaan anak tok Untuk makluman, tempoh hadanah tu bagi seorang kanak-kanak lelaki yang memayis adalah berumur 7 tahun dan yang boleh dilanjutkan sehingga umur 9 tahun. Manakala bagi anak perempuan tu yang adalah berumur 9 tahun dan mahkamah boleh lanjutkan sehingga kanak-kanak perempuan tersebut berumur 9 tahun. Okey setelah tamatnya hak penjagaan si ibu yateknya boleh diturunkan kepada bapaknya sehingga kanak-kanak yang mencapai umur mumayyiz iaitu kecerdikan seperti mana yang kami telah maklumkan sebelum notik bahawa anak-anak lelaki toknya berumur 7 tahun dan mahkamah boleh lanjutkan sehingganya berumur 9 tahun manakala bagi kanak-kanak perempuan yang berusia 9 tahun dan mahkamah boleh lanjutkan sehingga umurnya 11 tahun dan pada masa juga Uh, anak-anaknya diberi pilihan untuk tinggal sama ada mahu tinggal dengan maknya ataupun bapaknya. Jadi kanak-kanak toknya akan ditanya yang mahu tinggal dengan siapa Sama ada dalam tempoh perkahwinan atau selepas berlakunya perceraian, si ibu adalah berhak ke atas anak-anaknya sebab si ibu toknya adalah seorang perempuan yang lebih sabar dan mempunyai kelembutan hati untuk menjaga anak-anaknya berbanding si bapa dan kebanyakannya si ibu tu lebih dekat kepada anaknya contoh bila anaknya dah menyusu tapi selepasnya menyusu tapi asuhan daripada seorang ibu yang adalah penting untuk mendidik anak-anaknya kelak jadi dalam konteks tu adalah si ibu yang lebih berhak ke atas penjagaan anak-anak tersebut pertimbangan utama yang akan dipertimbangkan oleh pihak mahkamah Syariah tu nya yang pertama adalah kebajikan kanak-kanak, yang kedua adalah kemahuan kanak-kanak, yang ketiga adalah kemahuan ibu bapa ya, dan kanak-kanak ya boleh memberikan pendapatnya sekiranya-nya telah boleh berfikir untuk memberikan pendapatnya yang bersesuaian dengan kehendak anak-anak ya. Contohnya dalam menguruskan persekolahan anak, biasanya Kementerian Pendidikan tanya akan tanya. Anak toknya akan tinggal dengan siapa selepas berlakunya perceraian. Jadi pihak mak bapak ya dan anak-anak ya akan mendapatkan satu perintah mahkamah dari mahkamah syariah. Daulatlah untuk mendapatkan keputusan siapa yang akan menguruskan dan anak anak-anaknya di bawah dijagaan siapa sebenarnya selepas berlakunya perceraian. Ya bagi memudahkan urusan persekolahan ya, dilaksanakan. Semasa membuat perintah hadanah, Mahkamah Syariah akan mengenakan beberapa syarat yang hendaklah dipatuhi oleh pihak-pihak. Asasnya adalah seperti berikut. Yang pertama adalah tempat kanak-kanak tersebut akan tinggal serta pelajarannya. Yang kedua, mengadakan peruntukan bagi kanak-kanak itu untuk akses bersama melawat dan bermalam bersama ibu atau bapa termasuk keluarga atau ibu bapa tersebut yang tidak diberi jagaan dalam tempoh masa dan seberapa kerap yang difikirkan munasabah oleh mahkamah demi kebajikan kanak-kanak tersebut. Mahkamah juga hendaklah berpandukan hukum syarak dan telah menetapkan di antara kanak-kanak itu dan ibu bapa bagi memastikan kebajikan diri dan harta kanak-kanak tersebut terjamin itu adalah antara syarat-syarat yang ditetapkan oleh pihak mahkamah semasa membuat perintah hadanah. Okey, orang akan tanya, apakah asas dan hukum syarat dan undang-undang dalam keluarga Islam seperti dalam pengurusan hadanah tu Sifatnya adalah mudah. Contoh, jika hak hadana atau hak jagaan yang diberikan kepada ibu, manakala sebelah pihak ia akan diberikan hak akses bermalam dan melawat kepada anak-anak tersebut. Dan jika hak, hak jagaan anak itu diletakkan kepada bapa, akses sebelah akan diberikan kepada pihak sebelah iaitu kepada si ibunya untuk bersama melawat dan bermalam bersama anak-anak tersebut. Dalam keadaan ibu hilang kelayakan hak penjagaannya, susunan keutamaannya kepada penjagaan kanak-kanak adalah seperti berikut. Dan nyasik secara automatik seperti yang diketahui oleh orang awam sebelum tok bahawa daripada ibu terus kepada bapaknya. Bukan. Di situ ada beberapa susunan dan kelayakannya. Yang pertama sekali dari ibu itiknya akan turun kepada nenek sebelah ibu hingga ke atas. Yang kedua adalah bapak. Yang seterusnya nenek sebelah bapak hingga ke atas. Dan seterusnya, kakak atau adik perempuan seibu sebapa, kakak atau adik perempuan seibu, kakak atau adik perempuan sebapa, anak perempuan daripada kakak atau adik perempuan seibu sebapa, dan anak perempuan daripada kakak atau adik perempuan seibu. Dan seterusnya, yang akan turun kepada anak perempuan daripada kakak atau adik perempuan sebapa, emak saudara sebelah ibu, lepasnya ia akan turun kepada emak saudara sebelah bapaknya dan waris lelaki yang boleh menjadi warisnya sebagai asabah. Hak penjagaan si ibu ya yang akan hilang dan jika perempuan itu berkahwin dengan seorang lelaki yang tidak mempunyai pertalian dengan kanak-kanak tersebut. Selainnya, jika perempuan itu berkelakuan buruk secara keterlaluan dan terbuka dan seterusnya jika perempuan itu menukar permastautinya dengan tujuan untuk mencegah bapa kanak-kanak tersebut menjalankan pengawasan yang perlu ke atas kanak-kanak itu kecuali bahawa seorang isteri yang bercerai boleh mengambil anaknya sendiri ke tempat lahir isteri tersebut dan seterusnya jika perempuan itu murtad dan yang terakhir sekali akan hilang kelayakan penjagaannya jika perempuan itu mencuaikan atau menganiaya kanak tersebut. Orang yang berhak ke atas penjagaan anak yang tak sah taraf. Okey, di situ orang akan selalu nanya, penjagaan anak tak sah taraf itu akan pergi kepada siapa? Jawapannya adalah semata-mata ibu dan saudara mara ibu. Ya, Cik. Nyesik boleh turun penjagaannya kepada orang lain. tindakan yang boleh diambil jika terdapat pihak yang gagal mematuhi perintah mahkamah iaitu perintah hadanah yang dikeluarkan oleh mahkamah syariah pihak satu lagi ya, ia boleh memfailkan pengkuasaan terhadap pihak yang gagal mematuhi perintah tersebut dan memfailkan satu permohonan kebenaran untuk mengeluarkan satu notis tunjuk sebab terhadap pihak yang gagal mematuhi perintah mahkamah syariah tersebut. Okey, cukup setakat diajak hari itu mengenai topik yang dibentangkan hari itu adalah mengenai hadana. Insya-Allah kita juga akan jumpa lagi pada masa akan datang.